Mahkamah Rayuan hari ini menetapkan 7 September depan untuk mendengar permohonan 33 ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Sabah bagi menggantung keputusan Mahkamah Tinggi berhubung pembubaran Dewan Undangan Negeri DUN oleh Yang di-Pertua Negeri Sabah pada 30 Julai lalu. Rayuan ke atas keputusan itu turut ditetapkan supaya dilakukan pada hari yang sama. Panel tiga hakim yang dipengerusikan oleh Datuk Yaakob Muhammad Sam menetapkan tarikh itu selepas peguam daripada 33 ADUN terbabit memberitahu bahawa Jabatan Peguam Negeri Sabah dan Jabatan Peguam Negara AGC hanya memberi notis bagi usul penggantungan keputusan Mahkamah Tinggi itu pada hari Jumaat lalu dan mereka memerlukan masa bagi membalasnya. Jumaat lalu, Pesuruhjaya Kehakiman Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu Leonard David Shim menolak permohonan 33 ADUN terbabit untuk mendapatkan kebenaran semakan kehakiman bagi mencabar keputusan Yang di-Pertua Negeri membubarkan DUN Sabah. Shim menetapkan bahawa responden kedua dalam kes itu, iaitu Ketua Menteri Sabah Dato' Sri Muhammad Syafiq Abdal, telah bertindak menurut Perlembagaan Sabah dalam permohonan dalam memohon responden pertama, iaitu Yang di-Pertua Negeri Sabah Tun Johar Mahirudin membubarkan DUN. Menurutnya, pengisytiharan pembubaran DUN itu juga adalah mengikut perlembagaan dan sah. Timbalan Menteri Pengajian Tinggi Datuk Mansur Othman memaklumkan kepada sidang Dewan, institusi pengajian tinggi swasta IPTS turut mempertimbangkan untuk mengurangkan yuran pengajian. Bagaimanapun, kata Datuk Mansur, perlu diambil kira bahawa IPTS ini juga terkesan dengan pandemik COVID-19 akibat penutupan dan ketiadaan pelajar, terutama pelajar antarabangsa. Sungguhpun pengajaran dan pembelajaran dilaksanakan secara atas talian atau remote learning, IPTS masih meneruskan pengoperasian seperti biasa, terutamanya dalam memastikan infrastruktur PDP atas talian ditambah baik, penyelenggaraan institusi seperti bil utility dibayar seperti biasa, kos penyelenggaraan asrama pelajar dan kemudahan-kemudahan PDP diselenggara seperti biasa. Beliau berkata demikian bagi menjawab soalan dikemukakan Ahli Parlimen Beaufort Dato' Azizah Muhammad Dun. Katanya atas alasan itu, struktur yuran pengajian IPT kekal sama setakat ini. Begitupun ujar Dato' Mansur, kementerian prihatin dengan maklum balas daripada pelajar, ibu bapa dan pihak berkepentingan supaya yuran pengajian ini dikurangkan dalam usaha membantu meringankan beban keuangan akibat pandemik COVID-19. Sebelum ini, hasil rundingan KPT dan Kementerian Keuangan, 15% yuran asrama juga, yuran perkhidmatan dan aktiviti di institusi pengajian tinggi awam IPTA dapat dikurangkan. Ia melibatkan peruntukan RM72 juta ringgit yang memberi manfaat kepada 523,318 pelajar.